A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa wajhihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa tabi'ut tabi'ina ila din. Summa arwahil qubur minal mu'minina wal mu'minat muslimina wal muslimat min masyariqil ardi magharibiha, khususan ila arwahi wa ummahatina wa masyayikhina asatizatina wa jami'i huquqi alaina ajma'in, wa khususan ila hadzal majlis. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwata illa billah. Kita pada Allah Subhanahu wa taala, pada yang hari ini Allah memberikan keizinan kepada kita untuk kita mengumpulkan salah satu bekalan takwa, dan khusus pada siang hari ini adalah kita datang ke masjid untuk beriktikaf dengan hal-hal yang sunnah, mengikut apa yang disunnahkan oleh Rasulullah SAW, dan menanti waktu Jumaat kita sampai, kita mengisi ruangan kita, waktu kita iktikaf kita dengan pengisian tazkirah insya-Allah. Selawat serta salam kita panjatkan ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya khatimul mursalin, penghulu segala nabi, nabi yang sangat kasih, yang sayang pada kita umatnya, bukti kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita, ditinggalkan pada kita sunnah, ditinggalkan pada kita jalan, contoh-contoh yang kita boleh ikuti. Kita bangkit dari tidur, bawa ke tidur balik. So, sunnah-sunnah Rasulullah itu sudah ada, tak payah cari yang lain, cari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita ikuti. Pasti kita bahagia dunia dan kita akan mewah nanti di akhirat sana insya-Allah. Dan tuan-tuan, waktu kita dalam 15 minit ini insya-Allah kita isi dengan tazkirah berkaitan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, tahun 2022 ini ada satu doa yang saya dengar di beberapa masjid dan surau yang banyak dibacakan oleh tuan imam kita. Dia tak bukan ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak, tapi dikarang para ulama agar kita ini betul-betul merasakan atau perlukan bantuan dari Allah agar dapat mencintai sunnah Rasul. Doanya bunyinya macam ini. Tuan-tuan ikut ya, dia panjang sebenarnya, tapi kita ambil yang inti sahaja insya-Allah. Okey, kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma irhamna bitarkil ma'asi abadan ma abqaitana. Okey. Doa satu lagi. Allahumma rzuqna mutaba'ata sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulang lagi ya. Allahumma rzuqna mutaba'ata sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Simple kan doanya? Maksud dari doa itu lebih kurang, Allah rezekikan kami agar kami dapat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ada panjang, zahiran wa batinan dan yang lain. Tapi saya fikir ini sudah jami' mani', sudah menyeluruh. Ya Allah, minta tolong ya Allah, bagi aku rezeki agar dapat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Allah tak rezekikan tuan-tuan, setakat minum baca bismillah disudahi dengan alhamdulillah, sesimpel dan semudah ini, modalnya air liur dan juga lidah yang tak pergi ke mana-mana ni, kita akan berat untuk buat. Kita akan beralasan, kita akan malas. Alah, sunnah je pun macam ada gunung Kinabalu ada dekat atas kepala kita, susah nak buat. Allah tak rezekikan. Tapi kalau rezekikan sunnah-sunnah, walaupun nampak itu berat, contoh kata puasa, sembahyang tasbih ataupun apa-apa yang berat, kita enjoy, kita seronok untuk buat. Sebab itu tuan-tuan, minta pada Allah SWT untuk direzekikan ikut sunnah Rasulullah SAW. Jadilah kita masuk ke masjid guna kaki kanan seronok, kita keluar guna kaki kiri dari masjid seronok, baca doa kita happy, selawat kita happy. Nah, khusus berkaitan selawat, tuan pengerusi ingatkan saya tadi, nampak gayanya kita ini
pimai-pimai tang tu lah. Tazkirah pun macam itu juga. Saya pernah sampaikan pada tuan-tuan sekalian berkaitan pengalaman saya. Satu waktu saya berada di Singapura, di Yishun nama tempat itu. Singapura tuan, apa yang kita tak ngata pada Melayu Singapura, ya, padan muka dia orang dipimpin oleh pemimpin kafir. Padan muka korang tak boleh nak praktis Islam sangat. Padan muka tak boleh nak dengar azan guna loudspeaker. Banyak diskriminasi pada Melayu. Padan muka kita tu banyak sangat. Apalagi PRU dah nak datang ni, ini modal. Orang-orang yang boleh jadikan modal soal kaum ini, dia akan jadikan ini sebagai modal tuan-tuan. Jadi Singapura itu begitu yang kita nampak secara. Tapi satu waktu hari Jumaat, saya dengan ayahanda saya pergi untuk takziah pada sahabat karib dia yang baru meninggal dunia. Jadi kami sampai di situ, kemudian hari Jumaat siangnya itu kita melaksanakan salat Jumaat. Sampai di satu masjid, tempat itu namanya Yishun. Nama masjid tu yang saya tak ingat. Sampai di situ kita agak terlambat. Masjid sudah penuh sampai ke belakang. Kami wuduk dan melaksanakan salat tahiyatul masjid. Selepas solat tuan, dah nak start khutbah ni, yang bestnya di Nusantara ni, Indonesia ke, Thailand ke, Singapura ke, Brunei ke, sini ke, dari 6,000 ayat Al-Quran untuk menyampaikan ataupun mengisyaratkan kepada jamaah kalau khutbah ni sekejap lagi akan dibacakan, semua pilih satu ayat ni. Ayat apa bunyinya? Ayat apa bunyinya? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu ayat yang dipilih. Itu ayat yang dipilih. Jadi tak tahu kenapa bila masa settingnya, setupnya, meetingnya, jom pilih ayat ni, tak tahu. Kalau tuan pergi Arab tak jumpa. Tapi seronoknya kita kat sini sering diingatkan untuk salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tuan-tuan tahu respon masjid itu bila dengar ayat ini, tanpa ada arahan daripada Tuan Bilal, Tuan Pengurus Masjid, daripada Tuan Khatib, Tuan Imam, korang dengar ayat ni korang kena selawat, tanpa ada arahan seperti itu, satu masjid tu selawat tuan. Bayangkan, macam seolah-olah yang dewan bawa yang paling kecil, dia orang tu tak dari kecil, korang dengar ayat ini untuk korang selawat bila korang dengar. Cuba perhatikan maksud daripada ayat itu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan juga para malaikat semuanya berselawat ke atas Nabi. Kemudian yang bestnya peruntukan ayat ni, ya ayyuhalladzina amanu, bukan ya ayyuhan nasu, bukan ya alladzina kafaru, bukan. Tuan-tuan yang mengaku diri tuan-tuan itu beriman, dan salah satu bentuk rukun iman kita itu beriman pada para anbiya, pada para nabi. Tuan-tuan, wahai orang-orang yang mengaku diri kalian itu beriman, sallu alaihi, korang ini selawatlah ke atas Nabi dengan salam yang sempurna. Ini khitab, peruntukan ini untuk tuan-tuan sekalian. Bayangkan, dan masjid itu boleh selawat tuan. Tazkirah ni saya fikir bila tuan Haji kita sampaikan 2 tahun lepas, 3 tahun lepas. Waktu itu masjid kita adalah gema selawat ni bila dengar ayat tersebut. Tapi lepas tu takkanlah setiap kali kita datang bagi tazkirah Jumaat nak sampaikan benda yang sama. Muntahlah tuan-tuan, boring lah tuan-tuan. So lepas 2 ataupun 3 tahun kita ulang balik tazkirah tuan-tuan, agar tak lupa. Tolonglah kita jealous dengan Melayu sana. Kita ni kan aku umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan kita ni nak minum dari haud ataupun telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pun tahu kita harapkan Rasulullah jangan untuk peluk kita masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Tapi takkanlah selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu susah untuk kita buat tuan-tuan. Apalagi selepas kita dengar ayat yang disampaikan pada kita, ya ayyuhalladzina amanu, siapa ni orang beriman? Kitalah. Sallu alaihi. Jadi selawatlah ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi masya-Allah kita praktis tuan. Sekejap lagi dengar ayat ini, tapi sekarang kita praktis. Tak payahlah kita angkat suara kuat-kuat sangat. Cuma saya fikir dah sampai 1,000 orang dekat kita punya masjid ni. 1,000 orang salawat secara sederhana suaranya, tengok macam mana gemaan masjid kita ni. Kita praktis Contoh saya ni Bilal, dengar saja respon kita macam respon kita dengar telefon kita ringing. Wah, mana telefon? Bila kita dengar isyarat WhatsApp masuk dekat handphone kita, kita cari telefon. Kalau boleh macam tu, buktikan kita boleh. Start dari section 20 tadi. Saya bacakan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Jangan malu-malu tuan. Ini selawat ke atas Nabi. Kalau boleh kuat sikit pun tak apa. Tapi itu tadi pun dah membuktikan kalau bergema kita punya masjid, bayangkan. Tapi tuan, buktikan omongan saya ni. Lepas Ali cakap, lepas saya cakap ni, minggu depan cuba try kita solat dekat tempat lain. Responnya lebih slow dari ini. Sanalah selawat lah. Lagi baik aku layan handphone akulah. Lagi baik aku layan ngantuk akulah. Penat aku lagi penting daripada inilah. Padahal Nabi itu dah bagi tahu pada kita satu hadis Rasulullah SAW yang sangat masyhur. Artinya lebih kurang apa? Man salla alayya wahidan sallallahu alaihi asyran. Apa? Yang selawat ke atasku satu, Allah akan bagi untuk dia pahala 10 selawat. Seolah-olah Nabi itu cakap macam ni kat kita, umatku, akhir zaman korang tu nanti akan sibuk sangat dengan urusan kalian. Payahlah selawat ke atasku 10 kali. Penat nanti korang. Air korang nanti habis. Nanti korang apa nama? Letih hanya untuk ke atasku. Tak payah 10 ya sayang, banyak sangat tu. Satu cukup. Kalau korang baca selawat ke atasku satu, nanti Allah akan bagi dekat korang 10. Rasa macam mana tuan? Sanggup ke satu je? Itu pertanyaan lah. Okey satu je? Pastinya tak okey tuan-tuan ya. Jadi alhamdulillah kita dah praktis tuan-tuan. Masjid kita baru separuh penuh. Itu pun kita boleh rasa masjid kita bergema dengan selawat ke atas Rasulullah sallallahu Salam. Apatah lagi kalau sampai ke belakang, apatah lagi syiar ini kita panjangkan pada adik-beradik kita, pada anak-anak kita. Ya ayyuhalladzina amanu, tu Allah cakap, wahai orang-orang yang beriman, selawatlah ke atas Nabi dengan salam yang sempurna. Benda ini jadi dulu tahun 2011 tuan. Itu pengalaman di Singapura sana. Kalau boleh kita kena jealous dengan mereka, kita pun selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu satu tuan-tuan ya. Ya, ini di antara syiar kita. Janganlah hari ini saja. So saya akan masukkan dalam saya punya saya punya note ni, saya punya nota dalam handphone saya, tazkirah berkaitan selawat ke atas Nabi dengan pengalaman saya di Singapura terjadi pada 26 hari bulan. Next time kalau dijemput lagi untuk sampaikan tazkirah ataupun khutbah Jumaat, saya tak sampaikan benda yang sama dah. Cuma saya nak tahu lepas tu dari saya boleh dengar macam mana jamaah daripada masjid ataupun surau kita, surau An-Nur section 20 tuan-tuan. Harus bangga, jangan malu, jangan segan, jangan rasa macam ya ke boleh selawat ke atas Nabi macam ni. Tak payah, harus bangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan selawat kita. Kalau boleh lagi kuat, lagi cantik tuan-tuan. Kita ada satu jamaah yang dulu sering menyebarkan positivity, almarhum Tuan Haji, kalau saya tak salah, yang sering bertakbir, Nurdin, maaf, Tuan Haji Nur. Maaf Tuan Haji, nampak Haji, saya nampak Tuan Haji Nurdin, sama macam kita ni, AJK dakwah kita ni, Masya Allah ya. Tuan Haji Nurdin, takbir, Allahu Akbar. Siapa yang boleh ganti? Saya boleh ganti. Kalau tak boleh, tak apa lah. Tak dapat kuat-kuat, selawatnya itu kuat dan sampai bila-bila. Sampaikan pada anak-anak kita, sampaikan pada puteri kita, anak-anak yang kita bangga, anak-anak yang kita cintai. Baik tuan-tuan, itu berkaitan selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tadi kita share pada tuan-tuan dengan doa yang tahun 2022 ni saya banyak dengar ya. Kalau boleh tuan-tuan amalkan doa itu, dan kalau tak dapat nak pakai bahasa Arabnya pun gunakan dengan bahasa. Baik, tuan-tuan sekalian, kita ada waktu dalam 5 minit lagi. Kita punya zuhur pukul 1.18 Pukul 1.18. Ini pukul 1.10. Nanti insyaAllah dalam 5 minit lah tuan pengerusi pula nak sampaikan ataupun nak sampaikan pesanan pada tuan-tuan. Baik tuan, dah alang kita cerita pasal sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang salah satu yang besar adalah selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita cari sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain yang mudah untuk kita buat. Bagaimana apa yang kita minta dalam doa tadi, minta direzekikan untuk dapat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita buat tuan-tuan. Okey, tuan ya. Pasti kita ni tak nak rasa neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Itu confirm. Dan tak ada kunci untuk masuk neraka Allah Subhanahu Wa Taala diberikan pada kita. Dalam hadis diberitahukan kepada kita kunci masuk syurga itu apa? Miftahul jannah la ilaha illallah. Itu semua. Insya-Allah luar biasa
bahawasanya kalimat tauhid yang satu ini, kekafiran yang berumur 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, kalau orang kafir itu mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, persaksian kalau tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, kekafiran itu ditutup. Artinya dia menjadi orang yang baru. Itu dahsyatnya kunci syurga untuk kita masuk syurga Allah SWT. Dan sudah dimudahkan untuk kita masuk syurga Allah SWT. Salah satu cara yang mudah, tuan-tuan, tolong ya, ada satu doa simple. Dan doa ini saya pribadi terhafal doa ini waktu saya kecil, sebab selalu sangat dengar. Selalu sangat dengar. Zaman sekarang ni apatah lagi mudah untuk kita dengar. Doa apa? Doa apa? Doa apa dia, tuan? Apa dia? Salat memudahkan kita masuk syurga. Dikata kalau kita ini diharapkan untuk masuk neraka Allah. Maka itu enggak tu selepas azan. Tapi kalau doa selepas azan, dia punya pahala tu apa? Halat syafaat qiyamah, betul. Okey, kita confirm akan dapat syafaat Rasulullah SAW. Betul lah tu. Salah satu amalan ni itu betul. Ya, kita membiasakan membaca doa selepas azan Naji. Itu sangat-sangat betul. Artinya bila dah Rasulullah memberikan syafaat kepada kita, confirm kita tak masuk neraka Allah SWT. So, salah satu yang boleh kita amalkan tadi seperti Tuan Haji Yusuf bagi tahu adalah membaca selepas azan. Itu okey. Saya salah, bukan doa tapi amal. Okey, salah satu amal yang simple yang saya pribadi saya tengok ni orang Melayu kita ni jarang buat. Tapi ikhwan kita dari Bangladesh, cuba buktikan nanti. Lepas tuan-tuan sembahyang 2 rakaat, cuba tengok siapa yang lagi sembahyang 2 rakaat. Faham apa yang saya maksudkan? Menjaga 4 rakaat sebelum Zuhur dan 4 rakaat selepas Zuhur. Khusus kita hari ini sebelum Jumaat dan 4 rakaat selepas Jumaat. Apa yang Rasulullah kata? Diharamkan jasadnya dari api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini masih tahun baru Hijriah. 1 bulan tak sampai. So di antara azam kita apa? Jom tuan-tuan, nanti tuan-tuan tengok ikhwan kita dari Bangladesh. Kalau tuan tak percayalah, melainkan kalau tuan-tuan start daripada Jumaat ini untuk kita laksanakan sembahyang sunat 4 sebelum dan juga 4 lepas. Jadi ini sunnah Rasulullah SAW yang simple. Lagi susah kalau kita naik basikal, lagi kita ini jogging, lagi susah kita naik motor, itu semuanya susah. Dan itu simple tuan-tuan. In case lah kalau sibuk lah ahli, kadang-kadang kita lepas sembahyang tu nak istighfar 3 kali pun bukan main susah lagi. Boleh tuan, on the way pergi ke belakang itu kita istighfar 3 kali, baca ayatul kursi, kemudian tuan-tuan dari atas motor kita ikut ijtihad ulama lah. Bahkan naik kenderaan sendiri pun kalau kita niatkan nak sembahyang sunat itu tak menjadi masalah. Andai kita serius. Pepatah Melayu kata apa? Nak 1000 daya, tak nak 1000 dalih, kan begitu. Jadi kita jaga 4 rakaat sebelum, 4 rakaat selepas. Ini paling tidak salah satu amalan yang sangat mudah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW kepada kita, yang menjadikan diri kita ini diharamkan dari masuk api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah boleh buat, insyaAllah. Minta Allah rezekikan kepada kita. Saya sendirilah tuan-tuan mengharapkan doa dari tuan-tuan. Kadang kita menyampaikan tazkirah tapi diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan satu benda dipanggil malas. Dipanggil dengan kemalasan itu. Seperti itulah cara kita bermujahadah untuk menentang yang namanya hawa nafsu kita. Jadi insya-Allah tuan-tuan puan-puan sekalian, ini di antara amalan yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah yang boleh kita buat. Ternyata sudah dibuktikan ikhwan-ikhwan kita yang lain. Perhatikan di surau atau masjid-masjid kita melaksanakan, orang lain semua dah settle 2 rakaat, mereka masih bangkit melaksanakan 2 rakaat, artinya 4 rakaat dan 4 rakaat selepas itu. Jadi itu saja tazkirah ringkas pada siang hari ini untuk kita bertazkirah ataupun mengingatkan lagi berkaitan semangat selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sambil itu tuan, kita masukkan juga, selitkan juga sunnah-sunnah yang mudah tuan,
agar diri kita terhindar dari api neraka Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Yang baik itu semua datang dari Allah, yang tak betul datang dari kelemahan saya minta ampun, minta maaf, minta dibetulkan apa saja tak betul. Jumpa pada pertemuan yang akan datang, dan semoga khutbah ini insya-Allah boleh memberikan mesej-mesej yang baik yang boleh kita ambil, yang boleh kita amal dan boleh kita sebarkan pada yang lain. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.